kena tak? Semua. Saya, isteri saya, anak saya, cucu saya dua. So maknanya berkurang ke? Lima. Berkurang satu rumah. Tapi tak kena tahan wad apa semua lah? Tak ada. Sudah sebulan saya sakit-sakit sendi, saya yakin ia berpunca daripada demam cikungunya. Itu kata Abdul Rani Mohdin, 61 tahun, penduduk Taman Tapah Baru yang diisytiharkan sebagai antara kawasan yang dilanda wabak itu. Sebelum mengalami sakit sendi, Abdul Rani demam selama 3 hari dan kini rasa sakit sendi itu masih ada walaupun sudah sebulan berlalu. Isterinya serta dua cucu dan seorang anak yang tinggal bersama juga mengalami gejala sama. Malah isterinya paling teruk apabila sakit kedua-dua lutut hingga sukar bangun dan berjalan. Seorang lagi penduduk kawasan perumahan itu, Rubiah Abdul Hamid, 55 tahun berkata, dia mengalami sakit pinggang yang teruk selain merasa sakit-sakit badan. Demam tu ada lah. Demam tak baik. Ada. Demam. Tapi badan tak baik, tak baik. Thank you.